Alright, okay, hello, what's up guys? So, selamat kembali ke dalam channel Anime Studio. Alright, so hari ni kita nak boxing. So, kita buka dulu lah bagi kita borak. Sekejap eh. Alright, okay, so aku ada ni Biko Abidin minus Q. So kita buka dulu lah. Dia ada okay. Alright, so ni dia aku ada Biko Abidin. Allah Akbar. Aku ada Biko Abidin. Bukan Abidin, dia aku ada minus Q. Right, so dia macam mana, dia sekadar macam ni tau, patutnya packaging kena pakai packaging sim case tu lah patutnya. Tapi takpelah, nanti aku tukar je lah. Right, so ni cover dia. And ni diri dia lah. Alright, so dia ada bagi stiker. Stiker doang, okay, tu je lah. And ini CD dia. CD dia memang CD kosong, empty. Lepas tu nak tampal, tampal apa, nama dengan checklist lah. Okay, sikit je eh, sikit je. Alright, so Biko Abidin. Okay, ini ini nama Biko Abidin minuscule. Okay, ini merupakan demo album daripada Biko Abidin. Okay, so dia release waktu 2019. Aku tak sure dia release bila sebab macam mana, aku tengok-tengok agak dekat dalam Instagram semua, dia tiba-tiba diorang jual. Sudah tiba-tiba je dah ada jual dekat show kan. So maknanya diorang start daripada show lah kot, sebelum buat official kan. So dia ada 7 track, duration sepanjang 21 minit 38 saat. So bagi aku diorang punya muzik agak menarik lah. Diorang main shoegazing. Sebab aku je, sebab aku memang jenis minat shoegazing sikit. Okay, so bagi aku dia menarik sebab personally aku rasa setiap track dorang, 7 track ni, dia ada attentive intro, faham tak? Dia kira macam setiap intro, intro tu setiap track tu, dia punya intro arrangement tu dia dah tarik minat kau untuk dengar. Macam kadang-kadang bila ada satu lagu, intro dia kadang-kadang kau tak perasan pun dorang dah masuk intro. Macam tiba-tiba kita kat tengah lagu kan. Macam ni bila kau dengar, dia agak macam memang apa, kau boleh tahulah itu setiap apa permulaan lagu baru. Macam tu lah. Right, so aku tak nak cakap banyak pasal lagu ni sebab dia just sekali demo kan. So korang, kalau korang jenis layan shoegazing, korang patut try dengar Biko Abidin lah. Macam kalau personally bagi aku, favorite track dalam ni adalah Seram Sejuk dan juga Rumah. Right, so okay, tu je aku nak cakap. Okay, terima kasih tengok habis. Okay, kalau korang komen apa-apa, korang komen bawah. Kalau korang nak request apa-apa album pun, korang request kat bawah. Right, so terima kasih sekali lagi tengok habis. Okay, jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi next video. Thank you.